Jangan lupa like, subscribe, komen, dan bagikan. Yang ini kita mancing pakai mata pancing, bro. 5 mata pancing pakai umpan, bro. Umpan ikan nih. Mudah-mudahan strike ya, bro. Biasa pakai Ryobi Virtus 7000 sama Jorang Kenji, bro, jigging. Pantau terus ya, bro. Semoga strike banyak, bro. Strike babon kerapu lagi. Pokoknya strike tengkam besar lah. Soalnya spot ini spot saya yang lama, bro. Saya datang coba-coba lagi. Mudah-mudahan dia masih ada ikannya. Strike, bro. Strike. Kenapa nih? Ikan ini, bro. Ini, bro. Satu saja, bro. Cari lagi, bro. Semoga strike lagi. Strike, bro. Ikan itu lagi, bro. Ikan ini, bro. Lima jari. Boleh. Ikan sedap, bro. Kerapu lagi, bro. Sedap, bro. Kerapu, bro. Lumayan 5 jari, bro. 5 jari. Besarnya 5 jari, bro. Woi, mantap. Lima jari, bro. Pakai umpan ikan, bro.
subscribe, bro. Strike. Ikan ini lagi, bro. Iya. Sudah dua ikan ini tadi, bro. Ini, bro. Ini, bro, sudah dua. Ya, dua sama dua, bro. Kerapu satu sama ini satu lagi, empat. Kita cari lagi, bro. Halo teman-teman, jangan lupa subscribe, like, and comment. Terima kasih.